Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kali ini, kami akan membentangkan mengenai tajuk Perakaunan bagi Peruntukan, Liabiliti Kontingen dan Aset Kontingen menurut MPSAS 19. Berikut merupakan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada 5 orang, iaitu Nur Fatimah Dirah, Nurul Ain Fariza, Umairah, Amanina dan Amarah Diana. Sebagai pengenalan, objektif peruntukan dan tanggungan luar jangka diwujudkan adalah selaras dengan konsep prudence, iaitu di mana dalam perakaunan di mana aset dan liabiliti harus dipadankan dengan pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun kewangan tertentu. Amalan tersebut dilakukan demi memastikan penyata kewangan akhir tahun yang perlu dibentangkan adalah realistik, di mana aset tidak terlebih nilai dan liabiliti tidak terkurang nilai. Seterusnya, menurut MPSAS 19, peruntukan boleh didefinisikan sebagai liabiliti bagi amount dan pemasaan yang tidak pasti. Peruntukan boleh dibezakan daripada liabiliti yang lain seperti belum bayar dan akruan kerana terdapat ketidakpastian berkenaan dengan pemasaan atau amount perbelanjaan masa hadapan yang diperlukan untuk menyelesaikannya. Contoh atau jenis peruntukan yang dinyatakan di dalam Manual Perakaunan Akuan Kerajaan Persekutuan adalah seperti berikut, iaitu bayaran balik cukai penggunaan, waranti diberikan bagi barangan atau perkhidmatan yang dijual, bayaran balik yang diberikan untuk barangan yang dijual, barangan yang berkemungkinan bagi ganti rugi yang berkaitan dengan kes undang-undang, keusangan yang perlu dibayar pada akhir pajakan operasi, dan luar jangka sekiranya kriteria dipenuhi. Seterusnya, peruntukan akan diiktiraf apabila: pertama, entiti mempunyai obligasi kini, undang-undang atau konstruktif akibat peristiwa lampau. Kedua, terdapat kebarangkalian aliran keluar sumber yang mengandungi manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan akan diperlukan untuk menyelesaikan obligasi tersebut. Dan ketiga, anggaran pasti dapat dibuat bagi amount obligasi tersebut. Namun, jika semua syarat ini tidak dipenuhi, maka tiada peruntukan akan diiktiraf. Seterusnya adalah mengenai keperluan pendedahan. Bagi setiap kelas peruntukan, entiti hendaklah mendedahkan mengenai 5 perkara, iaitu A. Amount bawaan pada awal dan akhir tempoh. B. Peruntukan tambahan yang dibuat dalam tempoh itu, termasuk penambahan kepada peruntukan sedia ada. C. Amount yang digunakan, iaitu yang ditanggung dan dikenakan kepada peruntukan. D. Amount yang tidak digunakan yang ditimbal balik sepanjang tempoh tersebut. E. Penambahan amount didiskaunkan sepanjang tempoh itu yang timbul akibat peredaran masa dan kesan daripada apa-apa perubahan dalam kadar diskaun. Perlu diambil perhatian bahawa maklumat perbandingan adalah tidak diperlukan. Selain itu, entiti juga hendaklah mendedahkan perkara yang berikut bagi setiap kelas peruntukan. Pertama, penerangan ringkas tentang jenis obligasi dan pemasaan yang dijangka bagi apa-apa aliran keluar manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan yang terhasil. Kedua, petunjuk ketidakpastian tentang amount atau pemasaan bagi aliran keluar tersebut. Apabila maklumat yang mencukupi perlu disediakan, entiti hendaklah mendedahkan andaian utama yang dibuat berkenaan dengan peristiwa masa hadapan. Dan ketiga, apa-apa amount pembayaran ganti yang dijangka dengan menyatakan apa-apa amount aset yang telah diiktiraf untuk pembayaran ganti yang dijangka itu. Terdapat beberapa perkara yang perlu diambil kira bagi pengukuran peruntukan. Pertama, anggaran terbaik. Amount yang diiktiraf sebagai peruntukan mestilah anggaran yang terbaik bagi perbelanjaan yang diperlukan untuk menyelesaikan obligasi kini pada tarikh pelaporan. Lazimnya, penyelesaian atau pemindahan obligasi pada tarikh pelaporan akan menyebabkan kos yang tinggi atau tidak mungkin dapat dilaksanakan. Oleh itu, anggaran hasil dan kesan kewangan ditentukan melalui pertimbangan pihak pengurusan entiti, pengalaman urus niaga lepas yang serupa, dan dalam setengah kes, laporan daripada pakar bebas. Bukti yang dipertimbangkan termasuklah sebarang bukti tambahan yang diperoleh daripada peristiwa selepas tarikh pelaporan. Kedua, risiko dan ketidakpastian.
Risiko dan ketidakpastian yang pasti berkaitan dengan pelbagai peristiwa dan keadaan hendaklah mendapatkan anggaran terbaik bagi peruntukan. Risiko menunjukkan keberubahan keberhasilan. Kelandasan risiko mungkin meningkatkan amaun bagi liabiliti yang diukur. Sebagai contoh, jika unjuran kos bagi sesuatu keberhasilan yang tidak memberangsangkan dianggarkan secara berhemat, maka keberhasilan itu tidak dianggap sebagai lebih berkebarangkalian untuk wujud daripada keadaan yang sebenar. Oleh itu, ketelitian diperlukan apabila membuat pertimbangan dalam keadaan ketidakpastian. Ketiga, nilai kini. Jika kesan nilai masa wang adalah material, maka amaun peruntukan adalah jangkaan nilai kini perbelanjaan yang diperlukan bagi menyelesaikan obligasi. Piawaian ini menghendaki peningkatan nilai kini peruntukan untuk didedahkan sepanjang tempoh itu dalam amaun didiskonkan yang timbul akibat peredaran masa. Keempat, peristiwa masa hadapan. Peristiwa masa hadapan yang mungkin memberikan kesan kepada amaun yang diperlukan untuk menyelesaikan obligasi hendaklah ditunjukkan dalam amaun yang mempunyai bukti objektif yang mencukupi bahawa ia akan berlaku. Kesan daripada kemungkinan undang-undang baharu juga yang boleh memberikan kesan kepada amaun obligasi sedia ada kerajaan atau sektor awam individu hendaklah diambil kira. Kelima, pelupusan aset yang dijangka. Untung daripada pelupusan aset yang dijangka tidak boleh diambil kira untuk mengukur peruntukan. Untung atas pelupusan aset yang dijangka tidak diambil kira untuk mengukur peruntukan, walaupun pelupusan yang dijangka tersebut berkait rapat dengan peristiwa yang menimbulkan peruntukan. Keenam, pembayaran ganti. Jika sebahagian atau kesemua perbelanjaan yang diperlukan untuk menyelesaikan peruntukan dijangka akan dibayar ganti oleh pihak yang lain, maka pembayaran ganti akan diterima jika entiti menyelesaikan obligasi. Pembayaran ganti hendaklah direkod sebagai aset berhasilan. Amaun yang diiktiraf bagi pembayaran ganti tidak boleh melebihi amaun peruntukan. Dalam penyata prestasi kewangan, belanja yang berkaitan dengan peruntukan boleh dibentangkan pada amaun bersih yang diiktiraf bagi pembayaran ganti. Dalam kebanyakan kes, entiti akan kekal bertanggungjawab terhadap keseluruhan amaun yang terlibat. Namun dalam sesetengah kes, entiti tidak akan bertanggungjawab terhadap kos berkenaan jika pihak ketiga gagal untuk membuat bayaran. Ketujuh, perubahan dalam peruntukan. Peruntukan hendaklah dikaji semula pada setiap tarikh pelaporan dan dilaras bagi menggambarkan anggaran terbaik semasa. Jika tiada lagi kebarangkalian bahawa aliran keluar sumber yang mengandungi manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan akan diperlukan untuk menyelesaikan obligasi, maka peruntukan itu hendaklah ditimbal balik. Jika pendiskaunan digunakan, amaun bawaan bagi peruntukan meningkat dalam setiap tempoh bagi menunjukkan peredaran masa. Peningkatan tersebut akan diiktiraf sebagai belanja faedah. Akhir sekali, penggunaan peruntukan. Peruntukan hendaklah digunakan hanya untuk perbelanjaan bagi peruntukan yang diiktiraf pada awalnya. Hanya perbelanjaan yang berkaitan dengan peruntukan asal akan diambil kira terhadap peruntukan tersebut. Perbelanjaan yang diambil kira terhadap peruntukan yang pada awalnya diiktiraf bagi tujuan yang lain akan menyembunyikan kesan daripada dua peristiwa yang berbeza. Baiklah, seterusnya adalah liability contingent. Liability contingent bermaksud tanggungan yang mungkin wujud akibat daripada peristiwa yang lepas dan kewujudannya disahkan dengan berlaku atau tidak kejadian pada masa hadapan yang berada di luar kawalan syarikat. Contoh bagi liability contingent adalah seperti tuntutan mahkamah, jaminan atas keberhutangan orang lain dan juga tuntutan ke atas litigasi yang belum selesai dan program insurans. Menurut MPSAS 19 berkenaan dengan pengiktirafan liability contingent adalah entiti tidak boleh mengiktiraf liabiliti luar jangka. Selain itu, liabiliti luar jangka didedahkan seperti yang dikehendaki dalam Peruntukan 100, kecuali kebarangkalian aliran keluar sumber yang mengandungi manfaat ekonomi ataupun potensi perkhidmatan adalah tipis.
di mana perenggan 100 menyatakan bahawa melainkan kemungkinan berlakunya apa-apa aliran keluar dalam penyelesaian adalah tipis, entiti hendaklah mendedahkan setiap kelas liabiliti luar jangka pada tarikh pelaporan, penerangan ringkas tentang jenis liabiliti luar jangka dan jika boleh mendedahkan juga anggaran kesan kewangan, petunjuk ketidakpastian berkaitan dengan amang ataupun pemasaan apa-apa aliran keluar dan juga kemungkinan apa-apa pembayaran ganti. Selain itu, jika entiti bertanggungjawab secara bersama atau berasingan terhadap obligasi, bahagian obligasi yang dijangka akan diselesaikan oleh pihak yang lain dianggap juga sebagai liabiliti luar jangka. Sebagai contohnya, dalam kes hutang usaha sama, bahagian obligasi yang diselesaikan pihak lain yang terlibat dalam usaha sama tersebut dianggap sebagai liabiliti luar jangka. Entiti mengiktiraf peruntukan bagi bahagian obligasi yang terdapat kebarangkalian aliran keluar sumber yang mengandungi manfaat ekonomi, potensi perkhidmatan kecuali dalam keadaan yang jarang berlaku apabila anggaran pasti tidak dapat dilakukan. Di samping itu, liabiliti luar jangka mungkin timbul dengan cara yang tidak dijangka pada mulanya. Oleh itu, ia dinilai secara berterusan bagi menentukan sama ada terdapatnya kebarangkalian aliran keluar sumber yang mengandungi manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan ataupun tidak. Hal ini bermaksud sekiranya ada peruntukan yang perlu diiktiraf dalam penyata kewangan bagi tempoh peningkatan kebarangkalian itu berlaku. Contohnya, jika entiti merasakan mereka telah melanggar Undang-Undang Persekitaran tetapi mereka tidak pasti sama ada terdapat kerosakan dan kemudiannya kerosakan itu jelas berlaku dan memerlukan pemulihan, entiti perlulah mengiktiraf peruntukan tersebut kerana kini terdapat kebarangkalian berlakunya aliran keluar manfaat ekonomi. Akhir sekali adalah aset kontingen. Aset kontingen boleh didefinisikan sebagai potensi manfaat ekonomi yang bergantung sepenuhnya kepada peristiwa masa hadapan yang tidak dapat dikendalikan syarikat. Disebabkan faktor ketidakpastian, aset ini tidak diletakkan di dalam kunci kira-kira, akan tetapi apabila memenuhi syarat tertentu, ia perlu dilaporkan dalam penyata kewangan berserta nota. Contoh bagi aset kontingen adalah jangkaan menerima pampasan daripada tuntutan mahkamah. Seterusnya, pengiktirafan bagi aset luar jangka. Menurut Malaysia Public Sector Accounting Standard MSA 19, aset luar jangka tidak boleh diiktiraf oleh entiti. Aset luar jangka lazimnya timbul daripada peristiwa yang tidak dirancang atau yang tidak dijangka yang bukan dalam kawalan penuh entiti itu. Seterusnya, menimbulkan kebarangkalian aliran masuk manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan kepada entiti. Sebagai contoh, keputusan yang tidak pasti bagi tuntutan yang sedang dibuat oleh entiti melalui proses undang-undang. Yang ketiga ialah aset luar jangka tidak diiktiraf dalam penyata kewangan kerana ia mungkin menyebabkan pengiktirafan hasil yang mungkin tidak akan direalisasikan. Walau bagaimanapun, apabila realisasi hasil itu hampir pasti, maka aset berkenaan bukan aset luar jangka dan pengiktirafannya adalah wajar. Menurut Perenggan 105, jika terdapat kebarangkalian berlaku aliran masuk manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan, entiti hendaklah mendedahkan penerangan ringkas tentang jenis aset luar jangka pada tarikh pelaporan. Dan kemajuan aset luar jangka dinilai secara berterusan bagi memastikan bahawa ia ditunjukkan sewajarnya dalam penyata kewangan. Jika hampir pasti bahawa aliran masuk manfaat ekonomi atau potensi perkhidmatan akan berlaku dan nilai aset dapat diukur dengan pasti, maka aset itu dan hasil yang berkenaan diiktiraf dalam penyata kewangan dalam tempoh perubahan tersebut berlaku. Sebagai kesimpulannya, agensi awam haruslah mengikuti piawaian
yang telah ditetapkan di dalam manual dan juga polisi yang telah tersedia. Kaedah pendedahan dan peruntukan mestilah dirujuk terlebih dahulu sebelum dan ketika membuat penyata kewangan akhir tahun. Sekian, terima kasih.